Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum adik-adik yang saya sekalian. Jadi sebagaimana yang cikgu katakan tadi bahawa darapan Rusia ini kalau kita buat setakat ini budak sekolah rendah pun boleh buat, iaitu bagi dengan kali, bagi dengan kali. Tetapi bagi mereka yang nak lagi mempunyai kehebatan dalam matematik, mendalami dan meluaskan lagi, adik-adik mungkin bertanya, mengapakah nombor-nombor yang dia bersentang dengan nombor genap di sebelah kiri itu diambil kira, nombor ganjil tidak diambil kira, mengapa? Dan yang kedua, mengapakah misalnya 25 bahagi 2 dapat 12 bahagi 1, mengapa tu? Nombor 1 pergi ke mana? Remainder dia tu. Begitu juga yang ni, 9 bahagi 2 dapat 4, 1 pergi ke mana? Jadi sekarang cikgu nak terang kepada adik-adik untuk lebih mendalami matematik, iaitu cikgu nak terangkan dari segi teori dia, dari segi matematiknya, teorinya mengapa begitu. Baik, sekarang cuba tengok adik-adik elok. Baik, kita ambil nombor 36. 36 ni ialah nombor sistem per 10, binary system. Jadi 36 ni kalau kita nak jadi binary system berasas 2, asas 2, jadi kita kena bagi dengan 2. Dapat dia 18 bagi sifar, bagi 2 lagi dapat 9 bagi 18 bagi 2 dapat 9 bagi sifar, 9 bagi 2 dapat 4 bagi 1, okey, 4 bagi 2 dapat 2 bagi sifar, dan 2 bagi 2 dapat 1 bagi sifar, bagi sifar juga, bagi sifar juga. Baik, jadi jawapan dia asas 36 ni asas 10. Jadi kalau binari dianya ialah 1 sifar sifar 1 sifar sifar. Jadi 1 sini sifar, 1 lagi sifar, 1 sifar sifar, 1 sifar sifar. Jadi binari. Jadi maksudnya 36 asas 10 adalah bersamaan dengan 1 sifar sifar, 1 sifar sifar asas 2. Jadi rasio multiplikasi ini dia kombinasi di antara dinari sistem dan binari sistem. Jadi 36 asas 10 bersama dengan 1 sifar sifar sifar, 1 sifar sifar asas 2. Jadi sekarang kalau 36 darab 25 bermaksud 36 darab 25 bermakna 36 ni 1 sifar sifar 1 sifar sifar asas 2 kali dengan 25 asas 10. Okey. Jadi 1 di sini ialah 2 kuasa 5 iaitu 32. Ini 1 kuasa 2 iaitu berapa? 1 kuasa 2. 2 kuasa 2 berapa? 4. Tambah 4. Baik, kali dengan 25. Okey. Jadi 32 darab dengan 25 800. Cuba tengok ni 800 ada ni, dan 4 darab 25 tambah 100. Jadi ni 100. Jadi jawapan dia 900. Itulah sebabnya. Jadi multiplication, rasio multiplication ini ialah kombinasi di antara dinari sistem asas 10 dengan binari sistem asas 2. Jadi 36 asas 10 sama dengan 1 sifar sifar 1 sifar asas 2. Inilah jadi dapat macam ini. Baik, begitu juga yang ni adik-adik sekalian. Jadi 25 ni, 25 ni kita bagi dengan 2 dapat 12 bagi 1, bagi 2 dapat 6 bagi sifar, bagi 2 dapat 3 bagi sifar, bagi 2 dapat 1 bagi 1. Jadi bermakna 25 asas 10 adalah bersamaan dengan 25 asas 10 adalah bersamaan dengan 1 1 sifar sifar 1 asas 2. Jadi bermakna di sini 1, okey, 1 sifar sifar 1. Jadi 25 asas 10 tu samalah dengan 1 1 sifar sifar 1 asas 2.
Jadi kalau 25 darab 36, okey, 25 darab 36 bermakna 25 ni kalau dalam binari sistem ialah 1 1 sifar sifar 1 asas 2 didarabkan dengan 36 asas 10. Okey, sekarang 1 ni kuasa 4 jadi 16, 1 kuasa 3 jadi 8, 1 kuasa ataupun 2 kuasa sifar jadi 1. Ni 2, 2 kuasa 4 16, 2 kuasa 3 8, 2 kuasa sifar 1. Jadi darab dengan 36. Jadi jawapan dia 16 kali 36 576. Yang ni tambah dengan 8 kali 36 288. Yang ni dan tambah dengan 1 kali 36 36 yang ni. Jadi jawapan dia juga 9. Okey. Jadi perlu ditegaskan kepada adik-adik bahawa Russian multiplication ni ialah kombinasi di antara dua sistem nombor, iaitu dinari iaitu asas 10 dan binari asas 2. Inilah jadinya Russian multiplication, insyaAllah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau adik-adik nak faham atau tak faham lagi, boleh tanya cikgu melalui Facebook. Dan sekian, saya berjumpa lagi. Jangan lupa subscribe cikgu, channel cikgu, subscribe, like dan view dan sebarkan kepada kawan-kawan untuk kepentingan ilmu seluruh dunia. InsyaAllah, terima kasih. Bye, jumpa lagi.